bukan soal sumbangan daripada syarikat-syarikat minuman keras itu ataupun syarikat rokok ataupun syarikat-syarikat yang sejenama dengannya. Apa yang dilakukan ialah sponsorship, ya, penajaan kepada event yang diadakan itu dibuat oleh syarikat itu dan ianya dianjurkan oleh persatuan ibu bapa dan pihak lembaga penulis sekolah itu. Dalam kali ini ianya tidak pun menyebut tentang sumbangan daripada syarikat minuman keras itu kepada mana-mana sekolah, di bagaimana persepsi yang